Cepu Ici ya. Angka berapa kita? 18. Lai wak kui meng. Ah, lai ming nung jia pun lai kau la. Gua kau kau la. Gua kau kau la, lu kau la. Apa? Apa? Bukan ah, ingat 2 jam, mereka jom mil. 几两重? 18两. 18 meh? 18. 25 ah? 不是. Gua ai tiu tiu kau la la. 没有啊，那是白色跟高丽啊。啊，白色跟着高丽。 你笑啊！